Bagi pilihan raya ke-14 ni adalah pertandingan empat penjuru bagi N39 Kota Damansara. Kalau pada penggal lepas untuk mewakili parti tiga penjuru. Tapi kali ini saya lihat empat penjuru, dua mewakili wanita dan dua lagi di kalangan lelaki. Dan saya nampak di situ saya ada kelebihan sedikitlah sebab saya ini penyandang dan saya telah pun berusaha daripada mula saya menang dan telah pun menjalankan tugas dan amanah diberikan kepada saya memberi perkhidmatan yang sebaiknya kepada semua masyarakat yang berada di Kota Damansara ni lah. Jadi saya rasa yang lain tu adalah merupakan muka baru dan sudah semestinya yang penyandang ni apabila kita ada sedikit pengalaman, kita juga ada strategi-strategi yang telah kita rancang. InsyaAllah saya rasa saya ada sedikit kelebihan daripada mereka. Saya wakil rakyat daripada Barisan Nasional, ada perkara yang boleh saya buat, ada perkara yang tak boleh saya buat kan. Dan contoh ahli majlis mereka, kalau anything to do with PBT is kuasa mereka. Jadi kita amalkan politik sejahtera di mana untuk nak membantu rakyat, kita selalu bekerjasama. Itu yang kita lakukan di sinilah, di Kota Damansara inilah. Jadi tetapi kelebihan tu tetap ada kepada saya sebagai wakil rakyat di mana alhamdulillah sekarang ni semua permasalahan yang timbul terutamanya yang tak dapat ditangani oleh kerajaan negeri Selangor, contoh kepada mereka-mereka yang menghuni di Pangsapuri di mana rumah kebanyakan di Kota Damansara ini terutama di Seksyen 6, Seksyen 7, Seksyen 8, kebanyakannya rumah yang telah dibina selama 16 tahun, 20 tahun, 22 tahun sudah semestinya ada banyak permasalahan yang timbul, terutama mereka ni mempunyai masalah contoh bumbung yang telah reput dan sebagainya. Jadi kerajaan negeri tidak ada usaha untuk nak membantu mereka-mereka ini. Tapi saya rasa amat bertuah kerana yang berhormat Tan Sri Noh selaku Menteri KPKT telah banyak membantu saya untuk membantu pihak-pihak Joint Management Body ini yang tidak mampu untuk tidak ada dana dan mereka minta kat kerajaan negeri pun tak dapat. Jadi alhamdulillah mereka telah diberi dana untuk membaik pulih bumbung dan juga menaik taraf yang lalai itu di Pangsapuri dah.